محمد بن عبد الله <سؤال> بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن كسي بن كلاب بن مغا بن كعب بن وعي بن غالب بن فهو بن مالك بن نظيم بن كنانا بن كنانة بن هزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضاو بن معاذ بن أدنان الله رب يا الله Puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana dapat kita bersama-sama kumpul di dalam majlis yang penuh barakah yaitu majlis sambutan Maulid Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam di mana qala sallallahu alaihi wasallam man jalasa fi majlis salih lahu alfai alf yukaffir lahu alfai alf majlisi majlisi min majalisi syar atau kama qala sallallahu yang bermaksud barang siapa yang duduk di dalam majlis yang baik maka dia akan memperolehi menebusi bagi dia beribu-ribu iaitu beribu-ribu daripada majlis yang jahat ke atas dia. Maksudnya majlis yang jahat akan majlis-majlis uh, yang jahat yang dimaksudkan di, ya, di, sini adalah majlis yang baik dapat menebusi dia daripada majlis-majlis yang jahat. Yang di, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi... Di sini Allah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berselawat dan malaikat-malaikat berselawat ke atas Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagaimanakah di sini cara selawatnya Allah Subhanahu wa taala ke atas Rasul sallallahu alaihi wasallam iaitu adalah dengan merahmati Rasul sallallahu alaihi wasallam. As-salatu minallah fahuwa rahmah. Selawat daripada Allah taala adalah satu rahmat bagi Allah Subhanahu wa taala rahmat Allah bagi kepada rasul bagi sekalian alam wujudnya rasul sallallahu alaihi wasallam wa minal malaika fahuwa iaitu daripada malaikat adalah satu rah, satu istighfar dan wa minal wa minal adami dan juga bagi adam bani adam iaitu orang mukminin mukminat adalah adalah tadarru' wa du'a iaitu satu penghambaan satu penghormatan kehadap Rasul sallallahu alaihi wasallam dan satu doa Yang dikatakan ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wahai orang-orang yang beriman selawatlah ke atas Rasul sallallahu alaihi wa wasallam di mana di dalam majlis ini dibacakan dipuji Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan selawat dengan membaca ayat suci daripada ayat-ayat al-Quran dan membaca hadis-hadis nabawiyah yang di mana dikisahkan dalam peristiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam permulaan dengan dengan kelahiran wujudnya sallallahu alaihi wasallam bilakah tarikh wujudnya sallallahu alaihi wasallam bila dilahirkan pada tahun 12 Rabiul Awal tahun berapa Tahun Gajah dalam Masihi bila pada tahun 20 April tahun 571 Masihi. Jadi di sini Rasul sekarang dah 216. Berapakah jarak di antara 571 hingga 216 tu tadi? 1445 tahun. Berapa jauhkah jarak Rasul peninggalan Rasul kepada kita? Jaraknya jauh tapi ma minal gharib ma minal gharib bil ba'in wa ma minal ba'in di gharib dikatakan ulama. Barang ada berapa banyakkah yang orang yang dekat tapi jauh daripada Rasul? Dan berapa banyakkah orang yang jauh tapi dekat kepada Rasul? Jadi tak semestinya kita ada di jarak yang jauh dan kita ini jauh daripada Rasul. Iaitu kita boleh dekat dengan dalam batiniah kita. Dengan memperbanyakkan selawat kepada dan meneladani apa yang Rasul sallallahu alaihi wasallam mencontohkan kepada kita iaitu dengan akhlak-akhlak yang mulia dengan adab-adab uh, yang ditunjukkan oleh nur Rasul sallallahu alaihi wasallam di mana nur sallallahu alaihi wasallam Pernah satu ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam nak ke masjid nak ke Masjidin Nabawi ada satu perjalanan. Perjalanan tersebut ada perempuan Yahudi perempuan Yahudi selalu mencampakkan najis berikan duri-duri dalam perjalanan tersebut. Seketika itu perempuan itu dalam sakit. Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak membalasnya apa-apa tapi Rasul datang Rasul senyum Rasul tawarkan kepadanya pertolongan. Langsung perempuan Yahudi ni rasa malu. Ha? Rasa tersentuh hatinya. Lalu perempuan ini pun memeluk Islam. Dengan contoh teladannya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga dengan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berada di Madinah. Berjiran dengan orang Yahudi. Jadi ia selalu menunjukkan teladan kepada jiran-jiran tetangganya jadi di situ tak dekat situ kita boleh ambil isi kandungan yang mana kita berada sekarang di Singapura Rasul sallallahu alaihi wasallam selalu menjaga kafir zimmi sekiranya siapa yang menzalimi kafir zimmi Rasul sallallahu alaihi wasallam akan membela nya orang kafir Rasul bela Itulah ahlaknya mulia sallallahu alaihi wa ali washabbi wasallam. Jadi begitu juga dalam uh, ahlak-ahlaknya mulia sallallahu alaihi wasallam segitu banyak sekali untuk kita meneladani ahlak-ahlaknya baginda sallallahu alaihi wa ali washabbi wasallam. Dan dengan itu dikatakan man sallaa Man sallaa ala rasul sallallahu alaihi wasallam wahidan sallallahu alaihi asyara marrah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang selawat ke atas rasul sallallahu alaihi wasallam cuma sekali rasul sallallahu alaihi wasallam selawat ke atasnya sepuluh kali kemudian dalam dalam banyak lagi untuk mendalami kita mengingati tentang nasabnya sallallahu alaihi wasallam dikatakan oleh ulama para salafun salih mengatakan barang siapa yang menghafal nasabnya sallallahu alaihi wasallam beliau akan mendapat syafaat besok di hari kiamat jadi mendapat syafaat dengan siapakah nasab rasul Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Kusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fahar bin Malik bin Nadim bin Kinana bin Kinana bin Huzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudaw bin Mu'ad bin Adnan jadi menghafal nasab sallallahu alaihi sampai Adnan adalah mu'tamad iaitu tepat. Tiada khilaf. Dan setelahnya sampai Nabi Ismail adalah ada perkhilafan dekat situ tapi sampai juga sampai ke Nabi Ismail alaihi salatu wasallam. Begitu juga Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada kecil dalam keadaan yang yatim. Dalam keadaan yang tiada bapa, Tujuh bulan dalam perut ibu dia, dia tak ada apa-apa dah. Keluar, kemudian, Sayyidatuna Aminah, radiyallahu anha, menjaga sallallahu alaihi wasallam, sehingga umur enam tahun, Sayyidatuna Aminah pun wafat. Siapa yang menggantikan? Sayyidina Abdul Muttalib. Datuk bagi baginda sallallahu alaihi wasallam. Berapa lama? Selama dua tahun. Setelah itu, siapakah yang menggantikannya setelah Abdul Muttalib meninggal? Adalah Abi Talib. Pak cik kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sehingga kan Rasul sallallahu alaihi wasallam berkahwin dengan Sayyidatuna Khadijah yang betul membela betul membela ajaran sallallahu alaihi wasallam yang paling dekat isterinya adalah sayyidatuna khadijah ummul mukminin yang membela kan segala harta-hartanya orang yang pertama beriman dengan rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan setelahnya rasul sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu umur dalam 40 tahun Rasul mendapat wahyu umur 40 tahun. Bila dapat 40 tahun diturunkan Iqra bismirabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Bacalah. Yaitu ayat ini menunjukkan kepada apa? Kepada menuntut ilmu. Bacalah. Rasul apabila dia ini seorang ummi, iaitu tidak tahu untuk menulis dan tidak tahu untuk uh, tidak tahu dia ummi, tidak tahu untuk menulis. Tapi apabila dia mendapat dia dia mendapat wahyu daripada daripada malaikat Jibril iaitu disusuli ya, ia, diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan perantaraan malaikat Jibril kemudian rasul menerimanya iqra bismi ladzi khalaq bacalah iaitu baca ini disuruh baca kita juga disuruh baca kita ini disuruh baca bukan asyik nak tengok TV, balik rumah tengok TV, asyik-asyik tengok TV tapi tak ada baca. Apa yang bagi kita baca pun kita tak tahu apa yang kita baca. Eh, buka ah tengok suria, tengok ni, tengok macam-macam cerita ada. Tapi kitab tu tak dibuka. Langsung 2 minit, 3 minit pun tak ada dibuka. Eh, semoga Allah Subhanahu Wa Taala membimbing kita, merahmati kita menolong kita, membaikkan kita dalam keadaan demi keadaan, hari demi hari. Sebab tu dikatakan, dikatakan dalam sebuah syair adalah Ta'allam fa innal ilma zainun li ahli wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi wa kun mustafidan li kulli yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fil buhuril fawaidi. Tafaqqah fa innal fikha afdal qaidi ila al birri wa taqwa wa afdal qasidi hiya al ilmu al hadi ila sinan huda ya hisnun min jami'i shadaidi. Fa inna faqihan wahidan mutawarian asyaddu min asyaitan min alfi abidi. Dikatakan apa? Ta'allam fa innal ilma zainun li ahli. Belajarlah kamu sesungguhnya mempelajari ilmu adalah menghiaskan kamu ya, dalam keahliannya. Kamu mempelajari ilmu ini dia menghiaskan kepada ini. Engineer dia menghiaskan kepada engineering. Ya, kamu mempelajari ilmu suluk menghiaskan kepada sufi. Kamu mempelajari ilmu sirah menghiaskan kepada orang cendekiawan. Ha? Jadi dikatakan dia perhiasan kepada keahliannya. Fa ilma zainun li ahli wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi dan kelebihan mempelajari ilmu dan matlamat adalah kepada segala pujian. Segala pujian mempelajari ilmu. Tak kira kamu mempelajari ilmu apa, tapi yang wajib kamu belajar. Jangan lupa. Okey. Jadi jangan tinggalkan. Ilmu yang wajib adalah ilmu fardu ain. Ilmu yang wajib. Kemudian seterusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengingatkan umatnya untuk selau untuk solat Rasul apabila dia berdakwah. Dia berdakwah dengan anak angkatnya Zaid bin Haris, dia berdakwah. Orang kafir orang di taif sana campak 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 lontar ejek pada rasul SAW. alaihi wasallam tapi rasul ahlaknya bagaimana kalau kitalah kita jalan tahu-tahu orang campak kita orang kita orang salah sikit kita dah komplain tapi rasul orang campak orang caci dan sebagainya rasul tak komplain sehingga kan malaikat Malaikat Allah sendiri beritahu kepada Rasul Malaikat rasa marah Malaikat beritahu kepada Rasul kau Adakah kau nak aku terbalikkan gunung-gunung ini Timpa kepada mereka Rasul SAW tak Aku nak doa kepada mereka ha? Sekiranya diorang tak masuk Besok anak cucu mereka akan masuk Islam Itu akhlak mulia SAW